TV KPM kalau aku kaya aku beli segalanya bil-bil jiran tetangga aku belanja selamba yeah kalau aku kaya nama kalau kalau aku kaya aku gajikan driver namanya Sumaka dia panggil aku the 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 wah wow, oh, ada rap eh rap. alright hari ini kita kaya raya ustaz Ah, sebab tadi saya ada jumpa satu duit banyak dekat tepi jalan tu. Yeah. Tapi saya nak minta ustaz yang bahagikan ustaz. Tapi kena bagi sama rata tau. Oi, kita okay. dapat rezeki. Rezeki kita jumpa duit kat tepi jalan tadi. Mm -hmm. Ustaz Bukan. kena bahagikan. Okey. Duit banyak ni. Oh, okay. banyak ni, Ustaz. Okey, okey. Okey, okay, kita bahagikan. Satu okay. untuk Aiman, cantik. Dua untuk saya. Dua untuk ustaz. Mm. Ha, ah, okey. Satu untuk Aiman. Dua untuk saya. Hey, hey. Ini tidak adil. Ini, macam mana ustaz ini. punya banyak, saya punya sikit ini, ni. Ini kerana saya kayangan. Oh. Ha. Ah, Saat. tak boleh. Ini ha. dah tak betul ni ustaz. Kalau macam tu Dua biar saya dah, yang bahagikan. Okey, cuba Iman bahagikan. Ah, eh, eh tapi ustaz. Ha. Kita ambil duit tepi jalan ha. ni, boleh ke tak boleh ni kita ambil ha. ni ustaz? Boleh ke tak boleh? Ha. Saya rasa boleh lah Man. Eh, betul ke ustaz? Macam mana? Boleh ke tak boleh? Ah ha, boleh ke tak boleh Ustaz ya Dua untuk saya. Aha. Kita Satu ambil duit Aiman. tepi jalan ni dan Aiman. kita ambil. Tiga untuk Aiman. Ha, saya ada Eh kenapa saya punya warna merah dua, ni Ustaz? 2 4 6 8. Aiman ada 2 4 6. Ustaz, Ustaz kena jawab soalan okay, saya. Baik. Boleh ke tidak kita ambil duit tepi jalan dan kita ha. ambil ni Ustaz? ini duit kita jumpa kat tepi jalan tadi. Macam mana? Kalau kita jumpa tepi jalan, adakah Ada orang kata rezeki-rezeki? Mm -hmm. Rezeki boleh ambil ke tak ni? Halal ke tak halal tuan-tuan? pelajar-pelajar di rumah. Jawapannya apa, Man? Jawapannya Jawapan selepas ini, Ustaz? Jawapannya selepas ini. Ah, alright, boleh-boleh sekalian. Ah, Ustaz nak cerita tentang rezeki pada hari ini. Tapi sebelum itu, jom kita saksikan profil Ustaz Mahmud dulu. Jom kita saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya, hos anda Aiman Sufian Azman dalam Teras Didik TV KPM. Alright, hari ini kita nak belajar subjek pendidikan Islam. Tapi apa kena mengena dengan aa, drama yang kita buat sebentar tadi Ustaz hmm. eh? Ah, tapi sebelum apa-apa Ustaz, -apa, kita buat SOP dulu Baik, boleh? Jom. Okay. Baik, jom. Okey. silakan Ustaz. Kita kenalkan saya, Tuan Basmi Kuman. Dan saya pula Ustaz. Hmm. Baik. Ah, sekarang ni Ustaz kena jawab. Baik. Ah, boleh ke tak boleh? Kita ambil duit tepi jalan. Tapi Ustaz, banyak tau saya dapat duit tepi jalan tadi. Rugilah hmm. kalau saya tak ambil. Hmm. Ah, sebelum saya jawab tu kan. Marilah kita terus jaga SOP. Selalu pakai uh, hand sanitizer. Moga-moga mm -hmm. kita terhindar daripada... Uh, wabak-wabak yang berbahaya ni, teruskan baca doa-doa yang yang diajar. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal judza wa min asqam. Ini doa-doa yang insyaAllah di samping kita menjaga SOP, Allah jaga kita dari wabak. Betul, ha, Jawapan kepada soalan Aiman tadi. Mm -hmm. Kalau kita jumpa duit, duit kan, duit banyak. Jumpa RM2, RM2 orang tak tak tak, tak pandang sangat. Yeah. Jumpa ni beratus-ratus. Apa kena buat? Jadi sebagai orang Islam kalau kita jumpa duit dekat jalan mm -hmm. Jumpalah mana-mana bukan hak kita. Yang pertama kena buat hebahan dulu memang. Ya, oh. Buat hebahan dulu siapa punya duit ni? Eh? Oh. Ha kalau Semua nak mengaku sah. Kalau jumpa duit <laughs> macam ni kan. Kita jumpa tepi jalan. Siapa jumpa duit? Nama right. pun tak ada. Oh, nama pun nama tak ada. Tak apa. Yang penting kena buat pengumuman. Tapi kalau jumpa wallet, bola, bola dompet, mm -hmm. siapa punya dompet ni? orang boleh kenallah. Mm -hmm. ha, jadi kena buat pengumuman dulu. Memang kadang-kadang ada orang Eh rasa duit aku tadi. Okey. Kita boleh siasat tak ada orang lain dekat sini. Ha, boleh juga. Kemudian tak ada orang mengaku jangan buat. Mm -hmm. Kita boleh serahkan kepada pihak yang berwajib. Oh. Contohnya Baitul Mal. Tapi orang kata ni rezeki Ustaz. Ha, itulah kadang-kadang ha. orang ni diuji dengan <laughs> rezeki depan mata rezeki tapi mata. belum tentu boleh kita guna. Oh. Ujian kepada orang yang jumpa. Ujian Ustaz. Ujian juga <laughs> kepada orang yang dia mengadu. Mm -hmm. ha, jadi hari ini kita nak cerita tentang rezeki. Rezeki ...Allah pengurnia rezeki. Allah yang bagi rezeki ini. Allah pemilik rezeki Allah. Ha, begitulah. Ha, hari so ini tajuk cerita tentang mm -hmm. Allah maha pemberi rezeki. So jangan bimbanglah. Kita jangan ambil duit yang haram. Duit Betul. yang kita tak tahu daripada mana asal-usulnya. Sebab apa kita tahu bahawa Allah pemberi rezeki. Betul. Baik, Ustaz. Ha, sebelum kita mula kelas kita pada hari ini, kita nak... Ha, macam biasa nak pesan kepada murid-murid kita, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa Betul. memakai cecair pembasmi kuman. Dan yang Betul. paling cantik sekali Ustaz, Betul. stay at home, stay safe dan kita jaga kita dan kita akan berjaya. Baik Ustaz, saya, saya nak jemput kawan-kawan saya sama-sama okay. dalam kelas kita pada hari ini. Boleh. Dipersilakan murid-murid. Ah, ha, Dah bersedia ke belum tu? Baik, hai. Assalamualaikum semua. Ah, ni dah makan ke belum ni? Sihat ke tidak ni? Dah sarapan ke? Okey, baik. Pertama sekali Ustaz, kita nak berkenalan terlebih dahulu dengan Alia. Assalamualaikum Alia. Boleh kenalkan diri anda? Hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Rifa Alia bin Tisa binti Said Bunaha. Saya dari SMK 27. Okey, apa cerita-cerita anda Alia? Seorang cikgu. Oh, cikgu. Mm. Ah, ha, nampak pakai spek pun dah tahu cikgu tu eh. Tengok Baik. Sekali dah nampak dah. <laughs> Seterusnya kita ada Amani. Boleh kenalkan diri anda Amani? Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Amani binti Muhammad Zahir dari SMK Section 27 Shah Alam. Okey, awak punya cita-cita apa Amani? Nak jadi doktor mata. Oh, doktor mata. Ah, Alam -Sat. Ustaz. Oh, sakit dia mata. Kalau cek kan, boleh tak? <laughs> Alright. Itu orang kata menggatal nama dia kan. Okey, yang ketiga kita ada Fahrin. Silakan Fahrin. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Raja Fahrin bin Raja Muhammad Farid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 27 Salam. Okey. Fahrin, cerita-cerita awak jadi apa Fahrin? Jadi pilot kapal terbang. Allah. Allah. Ini pilot pun boleh, ustaz pun boleh. Ah, Takut-takut dia nak jadi ini pelakon. <laughs> pelakon dah? Ha, ah, ganti Farid Ahmad. Hari Ahmad. Okey, baik. Seterusnya, kita ada siapa lagi ustaz? Kita ada Imtiaz. Silakan Imtiaz. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Imtiaz binti Izani dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 27. Okey, cerita-cerita awak Imtiaz? Saintis. Okey, saintis. Oh, dia kena belajar sungguh-sungguh lah Ustaz so, hmm, eh. Betul. Ah, saintis dan juga mendalami Islam betul. juga. Itu satu benda yang ada related dia. Baik, seterusnya kita ada Nurin. Silakan Nurin. Hai, Assalamualaikum. Saya Nurin Fatihah bin Muhammad dari SMK Seksyen 27. Okey, cerita-cerita awak Nurin? Saya nak jadi cyclist. Ah, nak jadi apa tu? Cyclist. Sekali lagi? Cyclist. Ah, apa tu? Saya sakit tak sakit Oh, do doktor sakit tri. Ah. Ini ah, Betul. Ini canggih ni, Sat. Ini canggih. Dia nak jadi doktor pakar sikit jiwa. Oh. Ah. Okey. Ah, kalau macam tu, Ustaz cepat orang lega nanti. Betulah. kan? Lah. Okey, baik. Seterusnya, yang terakhir kita ada dia. Silakan dia. Hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Sofia Carmilla binti Nerisha. Daripada SMK Session 27. Okey, dia nak jadi apa dia? Saya jadi saintis al-Quran. Hulama. Oh. Ini ini kita cari selama ni. Masya-Allah, masya-Allah. Bila alik. <laughs> Okey, terima kasih kita ucapkan kepada seluruh murid-murid kita yang bersama dengan kita pada hari ini daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Section 27 Syah alam. Ni anak nak murid ustaz eh? Betul. Semua baik-baik eh? Alhamdulillah. Jadi <laughs> okay, orang insya-Allah. Jadi hari ini kita nak membicarakan berkaitan dengan rezeki ustaz. Ah ha, sebab ha, sebab biasa ustaz ha, kalau kita sebut tentang rezeki Ustaz ada satu lagu tu. Keluar hmm. pagi balik petang, ada kala sampai malam. Hmm. Cari rezeki bawa pulang untuk untuk orang yang tersayang ha. kan. Ah ha. jadi maknanya yang paling penting sekali kita bawa rezeki itu adalah rezeki yang halal ataupun rezeki yang haram. Ah Betul. itu nanti ustaz akan cerita. Boleh ustaz? Hmm, boleh. Okey baik murid-murid sekalian. Ah mungkin ustaz bagi sikit teaser ustaz. Baik. Ah apa yang kita nak pelajari pada hari ini? Sedikit. Hari, hari ini kalau kita kita cerita tentang bab rezeki ramai orang anggap ada duit banyak confirm bahagia. Oh. <laughs> Betul ustaz? Betul. Duit banyak? kita jumpa selalu kan ada mm -hmm. orang yang dalam kepala dia dalam minda dia duit yang banyak insyaallah uh -huh. confirm bahagia confirm bahagia dia susun duit susun susun susun, susun kan ada orang siap cepat-cepat duit eh? lagi. <laughs> kan kadang-kadang kita tengok dekat orang buat uh, Facebook live ke kan. Mhm. Mm dia eh, campak je duit tu kan. Ha, tapi adakah duit banyak confirm bahagia? Adakah confirm bahagia? Ha, kita ajak, kita tanya dia. Ah, ha, ha. Boleh? Kita jawab selepas ini boleh? Sah? Boleh. Okay, <laughs> boleh. Adakah duit banyak confirm bahagia dia? Tapi sebelum tu kita berehat seketika boleh Ustaz? Boleh. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. Nek TV KPM okay, Nikmat yang kita dapat tu Menjauhkan diri kita Daripada Allah Rezeki yang kita dapat tu Menjauhkan diri kita Daripada Allah okay, Apa itu namanya? Itulah istirahat Okay Nauzlamin Zalik lah Cuba korang check Pada diri korang Adakah Uh, nikmat yang Allah beri ni Menjauhkan kita uh, Menjauhkan diri kita sendiri Daripada Allah Ataupun mendekatkan diri kita Kepada Allah Cuba korang check Alhamdulillah Saya berniaga Bantu keluarga Sikit atau banyak jualan hari ini Pertamanya Wajib bersyukur Biasalah Ada berniaga Ada waktu Bagus jualannya Ada waktu Kurang Allah dah janji Siapa bersyukur Allah akan tambah Siapa kufur, azab Allah amat pedih. Jadi, banyakkan bersyukur. Ada beberapa orang yang sanggup melakukan apa sahaja untuk mencari rezeki. Kalau berhempas pulas untuk mencari rezeki yang halal, tidak mengapa, amat dituntut. Tetapi masalahnya apabila ada segelintir orang yang mencari rezeki dengan cara yang haram seperti menipu duit orang atau bahasa mudahnya dikenali sebagai skema. Saya mendoakan diri saya, keluarga saya dan rakan-rakan saya akan tidak tergolong menjadi scammer. Buat apa duit banyak tapi haram. Kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dan bersama guru kita Ustaz Mahmud. Oh, Okey, kalau Ustaz Mahmud jangan orang tahu mesti ada nyanyi punya kan. <laughs> Okey Ustaz, banyak sangat duit tu ustaz. Ha ya. uh, ustaz eh ustaz ada orang panggil Ustaz. Ha saya nak ambil duit sekejap. Boleh. <laughs> Okey baik. Kita tadi kita ada tinggalkan satu soalan Ustaz. eh ya. uh, kepada dia. Kepada uh, dia. mana dia? Dia boleh jawab tak soalan ini dia? Uh, biasa orang relatekan dengan duit banyak confirm bahagia punya. Okey dia ada komen tak? Silakan. Bagi saya duit tidak menentukan kebahagiaan. Oh. Okey. <laughs> Kebahagiaan tu datang daripada mana tu dia? Uh, kebahagiaan tu datang daripada uh, amalan kita daripada rumah dan uh. kasih sayang daripada keluarga. okey kalau macam ni kita boleh pilih lah ustaz. Ah mana bukan senang tau orang zaman sekarang especially perempuan agak. Ah kan? hmm. uh, orang kata mata duitan. Hmm. Betul ustaz? Tak dia. semua, tak semua eh. Dia tanya dia. <laughs> Baik mungkin sebelum kita nak mula kan. Yeah kadang-kadang soalan ni dia macam um, mungkin pelajar ni mungkin tak jual, tak, tak sesuai ditanya sekarang. Betul. Tapi mungkin untuk bagi pendedahan ni dia nak tanya dengan Tisam. Okey, dia nak tanya dengan Tisam, dia nak tanya dengan Alia. Alright. Alia, okey ini bukan sekarang ni bukan sekarang. Contohlah nanti awak dah besar, ya Alia, ada dua orang lelaki baik, seorang miskin seorang kaya awak pilih yang mana ni <laughs> baik ni apa soalan baik. jatuh Zain? Ha, tak, tak, tak. Ni, <laughs> perangkap. Seorang miskin, seorang kaya. Tapi duduk baik. Pilih mana? Okey. Silakan. Um, saya pilih yang miskin kot. Oh, sebab... Oh, oh kadang oh. yang kaya tu belum tentu jaga solat dia jaga amanah. Oh. Kalau macam tu Ustaz awal-awal kena rejectlah. <laughs> Baik terima kasih Alia. Okey okay. Man, kita terus kepada tajuk kita pada Baik. hari ini. Santai. Hari ini kita nak belajar tentang Allah Maha Kaya pemberi rezeki. Hmm. Ha kembali kepada jawapan dia tadi kita nak respon bahawa um, duit kaya, duit banyak belum tentu hati tenang. Uh -huh. Sebab kita dah jumpa Man. Banyak orang lah-lah dia rasa satu hari tak tenang. Uh -huh ada juga selebriti pernah berkongsi gaji puluh ribu. Okey. Tak tenang. Dia tak apa yang kuranglah hidup ni. Ha, jadi bahagia tu kat mana? Bahagia tu bukan terletak pada duit yang banyak. Subjektif lah Ustaz. Subjektif, eh? betul. Okay. Baik. Jadi hari ini kita nak cerita tentang rezeki. Allah memberi rezeki. Baik, um, saya nak tanya dengan uh, Nurin. Nurin, kalau adalah satu perkataan ringkas yang awak rasa dan awak nampak kalau saya tanya, definisi rezeki ni apa? Rezeki apa-apa yang baik. Mm -hmm. Yang Allah kurniakan pada kita. Kekayaan, mm. wang ringgit, kebahagiaan. Ah. Rezeki itu bukan duit semata-mata. Dia ada banyak. Baik. Okey. Terima kasih Nurin. Ah uh, okey, baik. Tu ini yang kita dah sebut tadi mm -hmm. tu. Adakah definisi rezeki ni duit ni yang banyak atau lagi apa? banyak? Lagi banyak. Ada orang dia rasa 100,000 dah ada cukup dah. Mm -hmm tapi ada orang dia nak kalau boleh ada RM2 juta ribu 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 lagi banyak kan ada orang ada 20000 simpanan kecemasan pun cukup dah ada orang oh, rasa okay. tak cukup duit lagi banyak kemudian rumah besar dan cantik mm -hmm. kita kalau dapat kalau duduk rumah macam ni seronok juga kan? tak keluar rumah dah Zat. tak keluar rumah <laughs> rasa macam duduk di resort atau makan sedap dan lazat mm -hmm. atau kereta yang besar Oh, ni macam kereta ustaz je <laughs> kereta yang besar okey kemudian atau mewah. Besar-besar dah. Mm -hmm. Ada orang kata kereta besar, van pun besar. Dia beli van biasa contoh kan. Besar juga. Ada orang tak cukup nak mewah lagi. Nah, kereta yang mewah. Ha, tapi hari ini kita nak cerita tentang bagaimana... Setiap orang rezeki lain-lain. Ada orang lahir-lahir dalam keluarga yang amat senang. Mm -hmm. Ada orang lahir-lahir dalam keluarga yang sederhana. Mm -hmm. Ada orang lahir-lahir susah yang amat. Jadi hari ini kita nak cerita, nak cerita tentang bagaimana... Um, sesetengah orang menganggap uh, rezeki ini ialah subjektif. Kita tengok contoh macam mana selalu orang inginkan rezeki yang macam mana. Baik, yang pertama sehat selalu man. Duit banyak, sakit, jam juga. Betul? Kemudian yang kedua jiran yang baik. Jiran yang baik ini kita kata apa? Kurniaan Allah yang besar. Mm -hmm. Besar manfaat. Jiran baik kadang-kadang kita susah. Sebab itu yang disebut saudara terdekat adalah bukan adik-beradik -adik kita, jiran. Berlaku apa-apa, oh. jiran. Sebab itu jangan bermusuh dengan jiran. Kemudian yang ketiga, keluarga dan mentua yang baik. Ada orang duit banyak dengan mentua tak ngam. Sebab mentua tak nak dengan dia, mentua ada calon lain. Boleh jadi. Boleh jadi. Yang keempat rezeki yang banyak dan bermanfaat okay. atau sikit tapi cukup. Oh. Cukup dan berkat. Sikit tapi cukup. Cukup dan berkat. Alright. Ada orang duit banyak. Mm -hmm. Dia tak boleh pergi kedai biasa tepi jalan macam kita. <laughs> dia kena, kena cari kedai yang eksklusif. Eksklusif mm -hmm. ikut dengan taraf dia. Jadi rezeki ni macam-macam. Tapi kalau kita orang biasa macam kita ni, tak tahu lah Aiman mungkin Aiman luar biasa. <laughs> Saya orang biasa. Dia ada empat ya. Eh. Hari ni pun dah rezeki yang baik. Ini adalah kalau kita buat program, kita selalu tanya dengan peserta. Puan-puan, puan-puan suka hidup macam mana? Rezeki macam mana? Jadi empat ni saya ambil jawapan yang paling top sekali. Hmm. Okey, baik. Okey, adik saya nak tanya dengan Raja. Raja, antara empat ni, manakah yang paling Raja nak kalau dibagi pilihan? Uh, duit sikit tapi cukup. Oh, okey. Uh, Alia, kalau empat ni, Alia suka yang mana? Kalau diberi pilihan pilih satu. Hmm sama okay, juga belakang, macam tu kan? apa rajin tadi. Okey bila ustaz cerita pasal sihat ni ustaz eh, saya hmm. ingat seorang maklong tu saya hmm. pergi ke hospital saya tanya maklong kalau sekarang ni maklong diberi pilihan apa yang maklong nak hmm. dia kata maklong nak ke masjid oh. nak solat jemaah ha. ah maklong dah tak nak dah duit-duit ni maklong nak sihat je betul lah ustaz hmm. ha sebab kita duk terbayang ni ni depan kita ni ha. saya ambil sat ha. boleh ambil ha. <laughs> ha. kita nak duit je semata-mata kita ingat itulah rezeki rupanya ustaz sehat itu rezeki yang lebih besar lagi daripada betul, itu betul, betul especially sekarang ni sahabat-sahabat kita ada yang diuji kan dengan COVID-19 dan sebagainya betul. waktu ini Ustaz yang paling berharga adalah kesehatan, kesehatan. betul Saat? Betul. Mm -hmm. pada waktu ini juga dengan ujian orang ramai yang kena ujian paling penting waktu ni apa yang pertama sehat fizikal ni Betul. yang kedua sehat mental hmm Ramai orang yang terkesan atau apa saja yang dengan dalam keadaan ekonomi yang tak menentu. Paling penting kalau kita ada masalah, jangan simpan. Aha. Berkongsilah dengan sesiapa yang sudi nak dengar cerita kita. Ah. Walaupun sekecik-kecik perkara. Okay. Ha. Boleh boleh PM tepi sah eh? Boleh PM tepi. Boleh, Baik. Boleh, <laughs> PM. <laughs> Jadi ada ada kawan kita bergurau. Siapa ada masalah kewangan boleh jumpa dengan saya kita nangis sama-sama. <laughs> Okey, baik. Nangis sama-sama. Okay. Jadi inilah empat ni yang top sekali. Uh, kemudian kita tengok. Ha, Allah ini, Allah ini dia ada nama. Nama dia kalau uh, kalau orang sebut Razak, Razak. Hmm. Oh Orang panggil Razak. Ah. Kan? Razak. Ajak nama-nama macam <laughs> tu kan. Razak. Razak ni adalah nama asal perkataan Ar-Razak. Oh. Nama Allah. Eh, Apa contoh, maksudnya Ustaz, kalau contoh Aiman mm. nanti ada next baby oh. nak bagi nama suka nama Razak ni. Mm -hmm. Nama Razak ni ar razak pemberi rezeki, Maha pemberi rezeki nama ha. Allah. Kita kena letak Abdul depan dia. Oh, ha. okey. Nama Allah kita kena letak Abdul. Betul Iman. Ha, jadi kadang-kadang ada orang suka Ahmad Razak. Mm -hmm. Bolehlah, tidaklah haram. Mm -hmm. Cuma lebih baik sebut Abdul Razak. sebab Razak tu adalah nama-nama Allah. -nama, nama Allah, Allah betul. Okey baik. Jadi saya nak buka um, kepada pelajar siapa yang nak baca. Hari ini kita nak sebut uh, okey yang, yang pertama tadi sebut uh, uh, Razak. Mm -hmm. Al-Ghani. Al-Ghaniyo oh, yang Maha Kaya. Yang Maha Kaya. Maha Kaya, sangat kaya. Tak terbayang kaya Allah ni macam mana. Jadi mm -hmm. antara sebutnya Al-Ghani. Baik kita nak silakan kepada uh, siapa nak baca angkat tangan. Saya buka volunteer. Alright. Siapa nak cuba? Okay. Silakan. Siapa? Aha. 1 2 3. Okey, dia. Silakan dia. dia. Cuba baca dia nombor 1. Okey, boleh uh, teruskan? Uh -huh. Boleh. Okey, silakan dia. Uh, jelas. Okey, kita paparkan di skrin. Nampak tak? Okay, okay. Okay. Nampak tak? Okay. Okey. silakan. Ah, uh, nombor 1 menguasai makhluk di laut dan di bumi. Betul. Nombor 2 semua makhluk berhajat kepada Allah. Betul. Nombor Allah tidak berhajat kepada makhluk. Betul. Nombor hmm. empat Keperluan makhluk dengan kurniannya. Ah. Kurnianya. baik. Terima kasih dia. Baik man dalam satu uh, ayat Quran Allah sebut wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara. Sesungguhnya Allah itu Maha kaya. Sangat kaya. Mm -hmm dan tumul fuqara tapi dalam dalam tafsir dia tak sebut kamu semua miskin. Hmm. Tapi dalam uh, dia tafsirkan dia sebut kamu semua mengharapkan kurniaan Allah. Oh. Ah. Sebab tu kita solat uh, lima kali dalam betul. sehari betul tak? eh? Betul. Hmm. Okey. Jadi yang pertama tadi saya kita dah sebut ar-razak yang, yang pertama ni al-ghani. Kaya. Jadi kalau contoh nanti Rajo dah besar nanti dah berkeluarga nak bagi nama anak suka nama orang kau ni. Tapi hmm. kalau orang, orang kita panggil Gani Gani. Gani. Ha kan Gani. Sebenarnya Rani. Rani. Ha Abdul Rani. Ha, orang Malaysia kadang-kadang biasa -kadang sebut Abang Gani Abang Gani. Abang, ya? Ha? Abang Gani. Abang Gani. Abdul Rani ha? nama dia. Baik. Oh asal dia Abdul Rani. Rani betul. Okey okay, kita nak jemput saya pilih lah saya pilih uh, Amani Amani untuk baca bukti-bukti Ar-Razak Silakan. Okay, uh, bukti Ar-Razak. Yang pertama, Allah memberi rezeki kepada semua makhluk. Yang kedua, Allah berkuasa melapangkan dan menyempitkan rezeki hambanya. Yang ketiga, Allah berjanji menambah rezeki hamba yang bersyukur. Alhamdulillah. Okay. Allah memberi rezeki kepada semua makhluk. Apa buktinya hmm. Ar-Razak ini? Masuk semua makhluk ni ular, tak ada orang bagi makan pun. Oh, hidup kan. Hidup. Apa ni kucing? <laughs> kucing. Tapi kucing ni dia uh, saya baca saintis punya uh, apa kajian. Mm -hmm. Kucing termasuk binatang yang kena bagi makan. Oh. Ha, uh, dia boleh cari makan sendiri tapi okay. dia termasuk kategori yang kena uh, bagi makan. Okey. Contoh lain apa man? Gajah. Mhm. Mm Kat hutan tak ada orang bagi makan pun. Hidup juga. Pandai cik makanan Pandai, sendiri. Pandai ya. Jadi inilah Aha. Allah bagi rezeki kepada semua makhluk, binatang hmm. pun. Ya, kemudian yang kedua, Allah berkuasa melapangkan dan menyempitkan rezeki hambanya. Oh. Ah, ha, kata guru saya dulu, kita ni hidup kalau kerek. Tahu oh, biasa dengar kerek. Kerek ni macam uh, sombong Bosa masa eh? kan? kepala hmm. kan. Kita ni hidup kalau kerek, Allah boleh sempitkan rezeki kita bila-bila masuk menyempitkan rezeki ni banyak lantaran antaranya contohnya uh -huh. kemalangan tak boleh oh. keju tiba-tiba tiba-tiba oh. atau tiba-tiba stroke boleh jadi juga betul naudzubillah ya kemudian Allah berjanji menambah rezeki hamba-Nya yang bersyukur yang ni mahal ni eh. berjanji saya berjanji oh. Ya, berjanji maknanya saya kalau kita memberi kita tolong orang dan kita sedekah Allah janji Allah akan menambahkan rezeki kita Betul. Saya. Apa ayatnya? Wala insyakartum dan nakum. Oh. Yang inna azabi la Ha. Cuba saya nak dengarlah kori kita baca. Cuba cuba baca uh, raja ayat ayat, ayat famous tu nanti awak jadi ustaz ke jadi siapa pun ada orang tanya cerita tentang rezeki, ayat tentang rezeki. Ha, boleh sebut. Okey, silakan kori kita, kori. Silakan kori daripada Arab Saudi. Oh, Okey, silakan. Oh. Boleh Farin? Boleh. Ah. Ah, Saya dah on mikrofon. Okey dah. Silakan. Allah berfirman, "Wa ista'adzana rabb rabbukum la in syakara syakartum la ila adidannakum hmm. wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid." Okey. Alhamdulillah. Baik. Maksud dia tu apa Maksud saat? dia apa? Maksud dia kamu kalau kamu syukur aku tambah. Mm -hmm. Kamu kalau kufur azab aku amat pedih. Oh. oh ya Allah tak Aiman Aiman, ni, Aiman Aiman rasa nikmat datang rezeki paling besarlah. Aiman rasa Allah bagi pada Aiman apa? Saya pada saya kesihatan Ustaz. Kesihatan ha, eh. sebab kalau kita tengok kawan-kawan kita di luar sana kan hmm, ada yang diuji dengan kesihatan dan sebagainya betul. baru kita faham kenapalah kesihatan ni sangat-sangat berharga. Hmm. Nak tahu berharga ataupun tidak kesihatan kita pergi ke hospital tengok orang yang dalam keadaan kesakitan barulah kita faham sebenarnya kesihatan itu adalah sangat penting. Betul, Ustaz? Betul. betul. Okey, baik, Ustaz. Sebelum baik. kita teruskan lagi, Ustaz, okay. apa kata kita berehat seketika? Boleh. Okey, murid-murid, jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Trust Didik TV KPM. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam teras didik TV KPM bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dan bersama dengan Ustaz Mahmud. Okey Ustaz, saya pernah dengar satu ayat ni Ustaz. Ha, kalau biasa kadang-kadang kalau kat kedai tu dia gantung dekat dinding-dinding tu. Hmm. Ha, ayatnya woman yataqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ah ha, uh, Lisad nak minta penjelasan sikitlah ah. pada Ustaz sebab dalam ayat tu Ustaz dia ada kata rezeki yang tak disangka-sangka. Hmm. Ha, apa maksud Rizal? Ha, baik. Saya suka yang Aiman sebut ayat digantung tu. <laughs> digantung, Rizal. Ba kan? <laughs> ba banyak pemilik-pemilik uh, gerai makan, kedai makan, dia menyangka meletakkan ayat itu di dinding, ha, menjadikan ramai orang akan datang ke kedai dia. Hmm. Membeli rezeki murah lah, yeah. Si buat jualan senang. Ha, itu pun bahaya juga <laughs> pemahaman begitu. Jadi sebenarnya ayat itu Allah uh, yang suka ayat yang last tu. Mhm. Uh -huh. Min haythu layah tasib. Oh. Rezeki datang daripada tempat yang tak disangka-sangka. Tak sangka. Tak sangka. Eh? Jadi nanti dekat uh, kita akan kongsikan macam mana rezeki ada banyak. Yang pertama uh -huh. rezeki kerana sedekah. Kita sedekah orang, mhm, uh -huh. Allah ganti. Oh. Kemudian rezeki kerana bertaubat, uh -huh. istighfar, banyak dosa, minta dengan Allah Allah ampunkan. Boleh juga rezeki yang telah di janjikan atau dah ditetapkan? Ya. Contoh Aiman, ni Aiman lainlah dekat dekat Nigeria sana. <laughs> okay. jodohnya dengan anak raja. Wah. Jodoh Allah dah tetap jodoh dengan anak raja. Takkan duduk dekat tepi-tepi ni tak. Duduk di istana. Logiknya begitulah. Betul? Ha. Ada juga rezeki yang kerana membantu orang, meringankan orang jadi Allah balas. kadang-kadang ha, kita tolong orang, kita tak ada niat apa-apa. Hmm. Ya Allah, aku tolong orang ni nanti kau tolonglah aku. Tak ada. Saya tak pernah jumpa orang begitu, kut. Hmm. Jadi boleh jadi kena kebaikan yang kita salurkan kepada orang ramai, kepada sesiapa saja. Khususnya contoh pada waktu ekonomi tak berapa baik ini, hmm. kita bertolong tolong orang. Allah ganti. Itulah contohnya. Allah ganti, bahkan Allah ganti yang lebih baik dan berganda-ganda nilainya boleh jadi termasuk dalam kategori yang hmm. ai sebut. Tak sangka ustaz eh? Tak sangka. Ah saya pernah tengok cerita Tiga Abdul ustaz. Tiga Abdul. Ah <laughs> ha, yang mana tiba-tiba daripada harta ismet ulam raja ha. daripada Gonggostan. Ha. Stan. Stan. <laughs> Itu ustaz eh. Harta tak sang sangka. Tapi sekarang ni ustaz hmm. ah ha, kita nak menjawab soalan-soalan netizen. Ya. Okey ustaz. Boleh kita mulakan sekarang? Boleh. Saya okay, nak silakan. tanya kepada siapa nak mula dulu? Okey baik. Hari ni kita nak cerita tentang uh, di di segmen yang ketiga ni Uh, ada orang tertanya-tanya Apakah faktor murah rezeki? Uh -huh. Baik saya nak persilakan Siapa nak mula dulu? Faktor murah rezeki Siapa kan? Okey angkat Okey okay, Farin silakan Okey bagi saya faktor murah rezeki ni Ialah dari sebab kita suka sedekah kot oh, Okey Suka sedekah Contohnya kita sedekah dekat kawan kita Susah RM1 kan? Uh -huh. Kemudian kita dapat RM5 ke macam tu Farin? Tak atau oh, tambah bagi yang lain. Ha. Okey. Ke, ke berganda tu. Okey. Okay, betul. Oh, Okey itu di antara faktor okay. yang penyumbang rezeki. Betul. Farin sebut tadi uh, kerana sedekah. Sedekah. Okey ada tak yang lain pelajar lain nak memberi pandangan? Okey silakan murid, murid. faktor murah rezeki. Silakan. Okey dia. Okey, yang kedua saya rasa murah rezeki sebab taubat dan istighfar. Apa? Taubat dan istighfar. Ah, Taubat dan istighfar uh -huh. Betul, Zay. betul Itu yang saya sebut tadi tu Taubat dan istighfar Dosa banyak Tiba-tiba datang hidayah Kadang-kadang betul lah Macam ada contoh Selebriti um, yang berhijrah Dia kata Yalah dia pernah cerita kan Dia kata Bila berhijrah Rupanya datang bisnes lain pula Mencurah-curah Mencurah-curah Mungkin eh? okay, Iman pun biasa jumpa Tapi inilah maksudnya situasi dan pengalaman orang lain hmm. boleh kita jadikan pedoman. Baik, yang ketiga ada tak siapa yang nak berkongsi apakah faktor-faktor murah rezeki? Okey, silakan. Amani. Saya rasa murah rezeki ni sebab kita suka dan selalu bersyukur atas apa yang ada. Baik, ini yang kita sebut tadi tu kan. Hmm. La in syakartum la aziz dan nakum tu, ya. Siapa bersyukur, syukur ni okey je, apa yang ada okey je. Hmm. Tak adalah me me mengeluh, Bersyukur ni ada satu lain ada satu perkataan lain yang relate dengan dia. Apa dia Ustaz? Qanaah. Qanaah. Apa qanaah ni pelajar-pelajar dan Apa juga penonton di rumah? Qanaah ni, eh? ah ni dia rasa cukup. Hmm. Cukup. Kalau contohlah kita ada laptop. Laptop ni walaupun dalam akaun kita ada 100,000. Okey. Kalau kata bahasa mudah dia Nak beli lain boleh aja. kan Boleh je Tapi dia tengok letak dia Elok je uh -huh. Walaupun dah nampak Macam dah season Dah lama Betul Tapi guna elok ha, Dia rasa tak payah Tak ada keperluan beli Tak payah uh -huh. beli Kalau atas meja ada ikan Masih ikan masin je lah eh. Walaupun ah. dia mampu membeli uh, Makanan yang lebih mahal Dan uh -huh. banyak uh, Kona'ah Kona'ah ni tak semua orang ada Siapa Betul, ada kona'ah ni Dia campur pula dengan bersyukur Insya Allah, Bahagia aja. Oh. Walaupun duit lagi banyak Dia boleh nak beli lagi Boleh Siapa ada kona'ah ni hebat tak semua orang ada. Baik. Okey. Okay. Ni faktor murah. Rezeki kan? Kita nak berpindah kepada faktor mahal rezeki. Oh. Ada orang dah macam-macam dah dibuat. Okey. Okey. Kita nak tanya dengan pelajar mungkin ada soalan nak diajukan. Silakan. Mahal rezeki eh? Mahal rezeki. <laughs> Okey silakan. Okay. Ada murid-murid kita. Ada nak tanya silakan. Aha. Siapa nak tanya? Ah, ha, kalau tak ada nak tanya saya yang tanya Ustaz ha, boleh. Ah. Okay. Ha, <laughs> Okey Ustaz, biasanya kadang-kadang orang tu dia orang kata apa? Dia dah buat baik dah Ustaz. Hmm. Dia dah buat baik dah. Ha, dia dah tolong orang, dia dah sedekah, dia dah bantu um, anak yatim dan sebagainya hmm. Ustaz. Tapi rezeki dia tak bertambah-tambah pun. Hmm. Ha, tapi dia ada masalah dengan mak ayah dia Ustaz. Betul. Kalau orang macam ni macam mana Ustaz? Ah, ha, betul. hari ini kita nak cerita tentang Bagaimana kadang-kadang ada manusia, ada hmm. orang yang rezekinya tersekat. Tersekat. Dia dah usaha banyak dah. Okay. Tersekat. Yang pertama macam Aiman sebut itu poin yang sangat penting tu. Dan juga kepada para pelajar, poin yang sangat penting, jangan kita khianati kasih dan rahmat kepada ibu bapa kita. Oh. Masuk khianat ni apa? Lupakan mak ayah kan? Dengan mak ayah hubungan tak baik. Mak ayah kata jangan, nak juga. Hmm. contoh-contoh ini contoh pengalaman bukan pengalaman sendiri a uh, ada jumpa depan mata. Yeah. Mak dia sebut pada dia, Abu, Abu bukan nama sebenar. Abu, nantilah dulu nak buka kedai burger tu. Mak rasa macam tak sedap hati. Kemudian Abu ni dia kisah, mak sekarang ni jual burger tapi jalan pun laku mak. Dia pun buka. Buka jadi. Tak lama tu kereta uh, gerai burger telah terlanggar oh, oleh mak. kereta. Modal hancur aha modal lebur kerana-kerana kedai tu meja tu hancur rosak tak boleh berniaga dah. Hmm. Ha jadi betul kata Aiman tadi dengan mak jangan buat main. Oh mak ya. Kemudian ada juga kadang-kadang rezeki ni rezeki ni uh, tersangkut sebab ada buat jahat dengan orang. Alamak. Buat jahat dengan orang mm -hmm. kan? Jadi buat jahat dengan orang Allah balas. Mm -hmm. Boleh jadi juga. Boleh jadi. Dan juga ada rezeki yang lain ni ha ada satu. Ada satu uh, orang ni dia pernah cakap cerita ustaz saya ni jualan banyak okay. kan jualan syarikat dia banyak tapi tak tahu apa lagi kurang macam tak syok saya tanya dia apa man abang abang bayar zakat tak oh la hai duit banyak tapi zakat tak bayar jualan banyak tapi dia rasa macam jujuk eh mana duit ni ah. tak tahu duit pergi mana ini antara contoh-contoh rezeki yang tersangkut atau oh, okay. tak berkat atau mahal. Uh -huh. Antara sebabnya apa tuan-tuan? Kerana tidak bayar zakat. Oh, Dan zakat huh. juga orang ingat zakat ni adalah zakat bayar masuk raya je bukan. <laughs> zakat macam-macam antaranya zakat pendapatan hmm. oh, baik itu. Okay, baik, kita baik. nak tanya murid kita pula ustaz. Okay, silakan. Aha. Ah, siapa nak cuba pula? Okey, ada siapa-siapa nak tanya tak tentang mahal rezeki? Faktornya? Okey, silakan. Ah, tak ada. Tak ada ah. eh? Okey, ah, okay. Uh, silakan Imtiaz. Okey, silakan Imtiaz. Okay, Ustaz. Ustaz, Ustaz, saya ada jiran. Hmm. Jiran saya Okey, teruskan. Ini tak okay. kaya, tapi hati senang je. Tak ada haters, tak kaya tapi bahagia. Rezeki tak banyak macam orang lain, hmm. tapi dia okey je. Apa pun sebab macam tu, Ustaz? Ah. Ada jenis macam tu, Ustaz eh? Ni kita sebut tadi tu. Ah, kan memang biasa nak jumpa kot orang dia ada motor je tak adalah kayu sangat. Dia ada motor hmm. je, ada anak dua tiga orang. Pergi hantar anak pergi sekolah tengok motor tu lah. <laughs> kalau ada kecemasan dia pinjam pinjam atau sewa. Aha. No problem. Okey je. je. Bahagia okay je. Bahagia okey je. Jarang sakit. Antara sebabnya kalau kita kita biasa jumpa orang-orang ah. begini kerana dia suka sedekah kan. Hmm. Kalau dia tak ada duit pun dia sedekah tenaga. Oh. Contoh dekat surau atau Haji ada buat contoh uh, kenduri atau makan-makan. Dialah orang yang bekerja elok-elok, masak dia tolong, susun kerusi, lipat kerusi, bentang sejadah, bentang tikar, kemas pelik. Ah, kita akan jumpa orang macam ni. Hmm. Ah. untuk bahagian pelajar juga, lepas ni, apa pun yang kita ada, sedekahkan. Uh -huh. Tak ada duit, ada tenaga, sedekah tenaga. Sedekah tenaga. Tak ada tenaga, ada kepala, ada minda, ada idea, sedekah idea. Oh, macam tu ah. pun boleh eh. Baik, ada tak soalan seterusnya? Okay. Kita buka, silakan. Okey, Alia. Uh, ustaz ada orang cakap kalau nak rezeki lebih kena buat bisnes. Hmm. Kalau nak gaji rezeki takat tu aje ustaz. Oh. Betul ke? Oh. Cene tuan, ini businessman. Ah, <laughs> uh, business woman. Business woman. Ah, tuan. bagus juga tu ustaz eh. Apa pandangan Iman? Saya punya pandangan ustaz memang bagus. Memang hmm. kita nak uh, Usahawan-usahawan muslim ni ramai. Betul. Ha, sebab bila kita berniaga dan kita ada duit suatu hari nanti kita boleh berzakat. Betul. Dan dengan zakat itulah kita boleh bantu orang miskin. Betul tak Ustaz? Betul. Jadi ha. soalan Alia tu ada betulnya dan kita kena tambah dengan poin. Contohnya, okay. contohnya lah kan contohnya Alia nanti dah besar jadi cikgu. Ya. Katakan gaji setiap bulan 4000. Mhm. Uh -huh. Itu pun rezeki juga. Eh, betul. Kan? Dengan ada 4000 tu boleh sedekah kepada pelajar-pelajar susah. Mhm. Ah uh -huh. ha, tapi kalau Alia teringinlah nak buat lebih kan contoh Tapi jangan sampai korbankan waktu kerja oh. ha, Contohlah bang 4000 ni tak cukup lah bang Belanja-belanja-belanja tinggal RM10 je baki bang <laughs> ha, Macam mana nak buat? Ha, contohlah lepas tu, Alia pun jual tudung online Contoh okay. Pastikan tak kacau waktu kerja, kerja yang hakiki uh -huh. Bagus, bagus soalan tu Alia okay. Soalan yang ketiga ada tak? Silakan okay. Siapa pula seterusnya? Hmm ada Raja? Ada tak? Raja ke Ada tak Fakirha soalan ke? yang ketiga? Okey, Fakihah silakan. Okey, Fakihah. Nurin, Nurin. Um, ap Okey, okay, okay, apa soalannya? Orang soalan dia, apa sebab ada orang rezeki kadang-kadang susah nak letak. Okey. Kurang dengar lah. Sekali lagi, Sekali Nuri. lagi, Nurin. Nuri. Apa ni soalan dia? Uh -huh. Apa sebab Kadang-kadang ada kadang orang rezeki dia susah nak lekat. Ah. Okey, Ustaz. Rezeki susah nak lekat. Ni, rezeki susah nak lekat. Ini kebetulan kita dah sebut tadi, kan? Aha. Dia dah usaha-usaha tak lekat. Jadi yang pertama, kembali kepada Allah. Allah suruh zakat, kita zakat. Mm -hmm. Kalau kita ada buat salah dengan orang, minta maaf. Kalau ada kita, ada benda yang tertunggak, mm -hmm. hutang, settlekan hutang. Oh. Ada juga kalau kadang... Sebenarnya macam contohlah, dah cuba-cuba sebenarnya cuba tu usaha usaha yang dia buat tu usaha yang salah. Mm -hmm. Jadi berguru. Contoh dia nak buat jualan. Okay. Contoh dia berniaga roti john di tepi jalan. Mm -hmm. Tak jadi. Buat dah, dah Customer tak berapa nak ramai. Rupanya dia tak buat iklan langsung. Alamak. Pun tak jadi juga. Sayanglah. Ha, jadi kadang-kadang orang dah usaha dah. Kedai cantik dah. Kedai cantik dah. Tapi orang tak tahu. Dia tak buat hebahan mustahil orang boleh datang. Betul. Ha, dah dahlah tempat jauh tertutup. Mhm. Ah uh -huh. ha, sebab kitalah ada bukti banyak waktu-waktu sekarang ini ramai orang yang walaupun berniaga dekat rumah, tak tak ada kedai pun, uh -huh. orang mustahil lah boleh nampak rumah dia atau tempat <laughs> dia berniaga tu. Tapi jualan banyak sebab apa? Uh -huh. Buat iklan. So maksudnya rezeki tu kadang tak datang sebab salah cara. Oh. Ha, makanya kita kena usaha, usaha, kita kena ikhtiar, betul dan, dan strategi yang betul. Ya. Ha, cara yang betul Cara dan yang betul. seterusnya Ustaz, kita bertawakal kepada Allah SWT. Betul. Sebelum kita pergi kepada soalan netizen, Ustaz. Baik. Apa kita, kita berehat sekejap. Baik. Okey, murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Teras Dede TV KPM. Jangan ke mana-mana. Dede TV KPM Dede TV KPM Sebentar ku pulang, pulang cari rezeki sebentar untuk aku bawa pulang, pulang untuk keluarga ku sayang sanggup biar ku tak makan, makan tapi terasa kenyang walaupun banyak yang kurang. Tapi ku rasa tenang. Alright, Ustaz. Alah. Walaupun kadang-kadang, setengah orang tu dulu dia kerja hebat, Ustaz. Betul. Ada yang jadi pilot, ada yang jadi pegawai. Tiba-tiba sekarang, Ustaz, jadi penghantar makanan. Betul. Tapi mereka masih tenang lagi, Ustaz. Betul. Tak ada hal punya. Bawa balik hadiah untuk keluarga. Ke. Betul. Ha, yang penting tadi, last sekali Tapi ku rasa tenang. Alah. Yang tu mungkin Ustaz boleh bagi pencerahan sikit, Ustaz. Baik. Ah, ha, Okey, silakan. Lirik lagu tu Sangat-sangat sesuai dengan keadaan pada waktu ketika ini, mm -hmm. dengan keadaan ekonomi yang tak berapa menentu, tak berapa baik juga terjejas juga sektor-sektor yang selama ini menjadi penyumbang besar ekonomi. Contoh, ialah macam ada macam yang sebut ada juru terbang yang yang terjejas mm -hmm. kena buang kerja. Ada yang pernah viral dulu, juru terbang mm -hmm. jual mie kari. viral uh, tak ingat apa nama-nama tu viral ada yang yang jadi penghantar makanan pun viral juga jadi sebenarnya dan diorang ni kalau kita tengok dia tenang sebab apa dia tenang kerana ada ilmu hmm. ha, dia dia tahu nak dia tahu urus rezeki itu satu okey yang kedua dia percaya kepada qada dan qadar ini ujian ujian aku ujian keluarga aku ujian semua orang dan kami terpaksa kita, mungkin dia cakap dengan keluarga dia uh -huh. okey anak-anak semua ayah sekarang kena buang kerja Selama ni kita makan makan besar. Mulai hari ini, ayah nak bagi tahu dengan anak-anak semua kita kena berjimat cermat. Jangan minta yang pelik-pelik ya. Ha, ya. Yeah. Sebab dia jadi dia kena uh, membetulkan minda anak-anak dia bahawa dia pandai handle dia pandai eh? handle. Sebab tu dia kena ada ilmu. Macam orang tiba-tiba kaya, tak ada ilmu. Hari ini dapat sejuta, esok uh -huh. habis boleh jadi. Boleh jadi. Ada orang tak ada duit banyak pun ada ilmu, dia okey tenang sebab dia dah tahu nak urus macam mana. Sebab hmm. tu ada orang ada ilmu, bila tiba-tiba duit banyak ada 2 juta ada ilmu makin bertambah duitnya betul ha betul jadi itu yang kisah tentang bagaimana nak hidup tenang yang Aiman sebut tadi betul sah sebab saya tengok ustaz uh, setengah orang ni hmm. sampai sanggup berhabisan ratusan ribu sebab nak pergi melancong bila ha. tanya kenapa nak pergi dapatkan ketenangan ah ha. ha. ada orang setengah ustaz sampai sanggup makan pil penenang ustaz padahal oh. benda tu tak boleh betul ha, ha. sanggup berhabisan sebab nak tenang Ha, tapi sebenarnya ustaz ha, dalam Islam kita ni banyak perkara yang kita boleh buat untuk dapat ketenangan betul, betul tak ustaz antaranya antaranya mm -hmm. yang pertama banyak orang kadang-kadang kita kuliah maghrib Kita jumpa ada seorang ni pak cik pak cik lepas kuliah maghrib ada, lepas tu solat isyak ada makan-makan kan sikit-sikit mm -hmm. kan pak cik tadi ni bukan pak cik biasa-biasa datuk oh, lama kita, bila kita makan sekali baru kita tahu dia tu datuk okey oh macam tu dia dia, cakap, dia berkongsi mm -hmm. dia berkongsi apa dulu masa saya kuat tenaga saya tak ada kat sini. Alhamdulillah Allah bagi saya kesempatan untuk datang majlis ilmu kan atau beli ilmu yang dia tak sempat buat. Jadi dia, dia sebut, alhamdulillah dia kata apa? Dia kata Allah bagi kesempatan ini. Dulu tak sempat. Dulu tak sempat. Dulu tak sempat. Oh, hujung ayat dia kata bukan mm -hmm. tak sempat tapi tak cari. Tak cari. Ha kata dia. Ya hari ini uh, bersyukur kerana Allah bagi ruang. Mm -hmm. Jadi mungkin kita Itu di Itu yang merupakan uh, rezeki berkat. eh. Betul. Okey. Kemudian ha hari ini kita nak juga yang di penghujung ini kita nak sebut tentang hikmah rezeki berkat antaranya keluarga atau anak uh, jadi orang. orang. Jadi orang. Jadi <laughs> orang. Kan kadang-kadang ada juga orang dia pelik kenapa anak dia tak dengar cakap. Hmm. Rupanya ambil ambil rezeki daripada sumber yang haram takut kita kan naudzubillah mak ayah bukan main hebat lagi ha. Jadi anak tak jadi orang boleh jadi macam kita biasa dengar dekat berita-berita yang bila dengar berita tu kita ya Allah naudzubillah janganlah kena kat logo apa contohnya rasuah rezeki mm -hmm. haram ni rasuah betul menggunakan kedudukan dia untuk ambil kepentingan secara salah personal personal mm -hmm. ha ya naudzubillah itu anak pelik panggil pun tak dengar yep. nasihat tak dengar pun boleh jadi punca juga kerana mm -hmm sumber-sumber yang masuk dalam perut adalah sumber yang haram. Nauzubillah. Takut kita sesat eh. Yang ketiga, Baik. sentiasa bermanfaat tu saya sebut poin yang asal tadi tu. Mm -hmm. Biar tak tu yang yang apa si uh, Alia pilih tadi tu. Mhm. Mm Dia kata apa Alia dengan raja sebut ya, rezeki yang sikit pun tak apa. Mm -hmm. Tapi cukup yang penting bermanfaat. Yang penting bermanfaat. Orang pun kalau ada duit banyak, mm -hmm. sedekah pun tak pernah bagi. Kedekut tak jadi apa juga. Kudukut. <laughs> Kudukut. Kudu kud. Dan dia kadang-kadang setengah orang tu dia suka bagi uh, orang makan. Ha. Walaupun dia ni taklah senang sangat. Betul. Kalau kita tengok orang tua-tua kan? Betul. Tak ada senang sangat Ustaz. Mm -hmm. Tapi bab jamu orang makan memang terbaik. Betul. Lah. Betul. Aha. Mungkin sebagai penutup saya nak cerita satu uh, satu keadaan ni. Ada satu hari tu saya dijemput untuk pergi majlis tahlil. Mak dia meninggal. Ha. Saya sampai ke tempat tahlil tu kan. Saya tengok ini majlis tahlil meninggal ke? Mm -hmm. Majlis tahlil kahwin. <laughs> Meriah ke Ustaz? Meriah. Ha. Uh, kemahnya cantik, makannya ada bufet cantik berhidang berlapis-lapis. Okey. Saya pun pelik. Sampai satu masa saya jumpa balik orang yang jemput saya tu. Ini dah lamalah lepas 2 3 minggu selepas tu. Dia bercerita dengan saya tentang satu fasa. Dia kata apa? Ustaz, saya ni wala lama-lama kami ceritalah pasal satu juga. Mm -hmm. Moria Haji punya itu majlis tahlil uh, arwah mak ayah Haji itu. Dia kata, "Ustaz, saya alhamdulillah ustaz, saya ada rezeki lebih. Saya nak bagi orang datang makan ni, bagi yang betul-betul." Mm -hmm. Baru saya faham. Firasat orang yang ada ilmu dan rezeki yang banyak ni, dia nak bagi yang terbaik. Sebab tu majlis tahlil biasa kadang-kadang yalah mm -hmm. waktu mood-mood macam sedih sikit kan. Betul. Tapi dia bagi yang menu tu menu hebat-hebat. Oh. Dia kata, Ustaz, Alhamdulillah saya mampu. Dan saya nak bagi yang terbaik. Hmm, bukan bihun gorengnya, Ustaz. <laughs> kemah pun kemah yang dia, kemah terbaik. Kemah dia kemah yang luk sinar tu. Wah, canggih. Biasa jumpa, pernah cuba. Kemah Penal yang jumpa, luk sinar tu. Wah. Ini bukan sikit kos. Dia kata, Alhamdulillah Ustaz, saya mampu. Dan saya nak bagi yang terbaik kepada semua orang yang datang. Hmm. Uh, jadi mungkin pelajar-pelajar nanti ada enam orang ni. Uh, besar nanti, jadi orang senang apa pun bagi yang terbaik. Hmm sebab tu Ustaz, hmm. kalau kita nak pilih macam tadi dia kata tak apa miskin pun tak apalah. Ah ha. ha, tapi sebenarnya Ustaz, kita nak pilih cari yang kaya dan cari yang dermawan juga. Ha. Betul tak Ustaz? Betul. Kita nak jadi orang yang seperti itu Ustaz. Ah ya, betul, betul, bertepatan dengan apa yang Ustaz telinglah. Ha. Ha. Kita jaga Allah, Allah jaga kita. Betul. Ini apa maksudnya Ustaz? Kita jaga Allah, Allah jaga kita. Hmm. Kita Biasa jaga. Biasa kita jaga kita je. <laughs> <laughs> kita jaga Allah, Allah jaga kita ni maksud dia apa pelajar-pelajar, juga para penonton di rumah kita Allah kita hidup ni daripada zaman tradisional kepada moden kita dah lalui banyak fasa. Mm -hmm. Banyak fasa. Jadi apa pun fasa moden sampai sekarang ni orang memang belajar depan skrin aja. Jaga syaknin Allah. Insya-Allah Allah akan jaga kita. Cukupkan rezeki kita. Asal Allah jaga ni, Allah jaga ni ada satu frasa yang hebat. Ya mm -hmm. eh, saya doakan pelajar-pelajar juga Allah jaga. Contoh jaga ni kadang-kadang kita balik kerja penat bukan nak baring tidur terus pun. Kadang-kadang sandar dekat sofa. Hmm. Tertidur tak solat insya lagi. Tertidur. Hmm. Pukul 3, pukul 4 terjaga. Mhm. Mm -hmm. solat itu tanda itu juga antara nikmat-nikmat atau rezeki Allah jaga kita. Okey. Ha, dia juga Allah lorongkan kita bagi kita rezeki dengan Allah lorongkan kita dengan kawan dengan orang-orang yang baik. Oh, orang-orang yang baik ini tak semua orang dapat. Ada orang dapat kawan-kawan suka mengajak benda-benda tak senonoh. Hmm. Tak senonoh kalau dia tak ajak tak senonoh tak apa. Dia menjadi geng kola putih. Caller biasa putih? biasa dengan man collar putih man. Oh, tak pernah dengarlah Ustaz. Nampak smart, nampak oh, hebat. Okay. Nampak berpengaruh, nampak di mata masyarakat dia lah hero. Tapi sebenarnya dia geng kola putih. Hmm. Caller putih ni suka ambil duit bawah. Oh. Duit bawah kafe, duit kopi dan lah sebagainya macam banyak, banyak istilah. Tu tak baik tu Ustaz. Nauzubillah. Mhm. Uh -huh. Ha, jadi konsep kita memahami rezeki hari ini di mana kita berada apa pun juga rezeki kita jagalah syariat Allah insya-Allah Allah akan jaga kita betul. keluarga kita jiran-jiran mm -hmm. kita sebab tu yang penting tadi nikmat yang empat tadi tu okey itu saya letak tu antara top Yang Aa, penting Ustaz eh ha nikmat kesihatan Sihat, nikmat lapang di masa betul. nikmat waktu muda Ustaz betul <laughs> muda waktu muda lah. pun rezeki <laughs> juga eh ada orang okay. kata mata masa muda tenaga ada duit mm -hmm. tak ada betul Masa tua duit ada. Aha, tenaga tenaga pula tak ada. Okey Ustaz. Mungkin Ustaz boleh uh, beri nasihat kepada murid-murid kita ni Ustaz. Hmm. Okey. Apakah uh, amalan. Yelah biasa murid ni bukanlah ada duit sangat. Haa. Kan. Hmm. Haa, tapi mungkin ada perkara yang murid-murid kita boleh buat untuk menjemput rezeki Ustaz. Betul. Haa, sebab rezeki tu kan milik Allah. Betul. Dan kita kena minta dengan Allah SWT. Haa. Haa. Apa yang... ...murid-murid uh, kita boleh buat di rumah sana... ...untuk menjemput rezeki daripada Allah SWT. Silakan ha, Ustaz. Bagus soalan Iman ni. Baik para pelajar semua. Ada beberapa amalan yang kita boleh buat. Yang pertama, sedekah. Uh -huh. Sedekah ni tak banyak pun tak apa. Tapi maintain. Sustain. Istiqamah. Tapi belanja ada RM5 je tak? Ha, Okey, baik. Contohlah <laughs> raja ada mak dia bagi RM5. Uh, okay. Dia pun dekat sekolah. Setiap uh -huh. sekolah ada tabung kebajikan. Oh. Ha, dan biasanya beredar pada hari Jumaat. Okey, baik. Jadi Raja dah boleh susun dah. Setiap hari daripada RM5, RM50 setiap hari itu dia allocate untuk derma. Oh. Jadi dia kumpul setiap hari RM50, ada 5 hari sekolah dapat RM2.5. Eh, banyak tu. Banyak. Okey. Contohlah satu sekolah ada 1000 pelajar. Mm uh -hmm. -huh tak semua tak semua buat macam tu pun tak apa dapat 200 orang pun cukup lah 200 kali 2 ringgit setengah banyak lah. Oh banyak kalau 500 maintain ha banyak jadi benda-benda ni pertama sedekah yang kedua para pelajar juga boleh buat antaranya antara amalan yang boleh buat solat duha solat duha tapi jangan jangan buat jangan kita termasuk dalam tipu daya syaitan apa tu ustaz ha ada orang menganggap solat duha Rezeki murah Aha. Solat lepas tu dia tidur Tak kerja <laughs> Ini fahaman ni Yang salah dan bahaya Tunggu je Ustaz tunggu, tunggu je tunggu pada langit ke Itu juga <laughs> dengan solat duha ni Okey Buat pada waktu kerja Kerja tak siap ni uh -huh. Tapi pergi solat duha lama-lama Zikir lama-lama Doa lama-lama Tak kena juga oh, Dia kena ada usaha Dan ikhtiar dia Ustaz eh Kena ikut sistem yang betul Kerja-kerja oh, ha, okay. kerja. Jangan tinggal kerja tak siap Dah lepas solat duha Sembang lama-lama Kerja tak siap-siap Lepas uh -huh. tu buat ot Itu salah tu <laughs> Ha. Oti pun buat kerja. Oti pun Jadi buat. dia waktu waktu tengah kerja dia hmm. buat duha lama-lama. Hmm. Lepas tu buat oti. Ha. Apa hukum oti tu? Ha itu kita buat tanya. Uh, paling penting aa. kalau kita nak buat uh, duha waktu kerja Ustaz minta uh, majikan lah, Ustaz eh kebenaran. Okey, baik hmm. kita nak tanya juga pandangan murid-murid kita okay, Ustaz uh, tentang topik kita pada hari ini. Betul. Nampak uh, dia macam kita nak bagi minta siapa, Kita mula dengan ah uh, Intiyas. Okey, silakan Intiyas. Apakah Uh, pandangan awak atau pandangan Imtiaz berkenaan hmm. tajuk kita hari ini. simple je. Eh uh, okey silakan. Mana? Ah dekat sikit dengan mikrofon. Saya kita perlulah bertawakal kepada Allah kerana Allah memberi rezeki kepada kita, memberi kebahagiaan kepada kita. Macam tulah. Hmm okey okay, baik terima kasih. Majlis Zay, kita dah buat macam-macam dah. Hmm. Kita dah meniaga, kita dah buat itu, dah buat ini. Last sekali kita yang penting, tawakal. Betul. Ah, ha, sebab kita kena faham bahawa rezeki Allah yang beri. Tapi kita kena usaha, betul Ustaz? Betul. Baik, seterusnya kita nak minta pandangan siapa Ustaz? Kita nak jemput Raja. Farhan. Fahrin. Farhan. Farhan. Okey, okay, silakan, silakan, silakan Fahrin. Ya, okay, pandangan saya, ialah kita perlu bersyukur kenapa nikmat rezeki yang dikurniakan oleh Allah SWT kepada kita untuk mendapat keberkatan dan rezeki yang melimpah. Ha ah, oh, baik okey okay. kita nak persilakan seterusnya kita nak persilakan Amani. Silakan Amani. Okey, okay, silakan. Hmm, okay. Boleh Amani. Dah on tak okay. mikrofon tu? No. Ha ah, mic okey. Okey, okay. silakan teruskan. Silakan kita janganlah sombong atas rezeki yang dikurniakan oleh Allah kerana Allah okay. boleh menarik bila-bila sahaja rezeki. Hey. Jangan sombong, Ustaz. Jangan sombong. kadang dah kaya tu sombong. Allah, na'udzubillah. Takut. <laughs> Kadang-kadang, ya. Yeah. duit banyak sombong. Mm -hmm. Ada satu lagi, duit tak banyak. Ada ilmu. Ilmu banyak sombong. tu bahaya tu. Ada ilmu dan sombong juga. Aku ada ilmu sombong. Apa hmm. ni? Jahil. Belayang aku. Aku <laughs> oh, pandai. Okay. Sedikit daripada Ustaz. Mungkin uh, Uh, rumusan untuk hari ini Ustaz. Baik para pelajar semua, ya, terima kasih kerana uh, sesi pada hari ini dengan Abang Aiman. Juga penonton di rumah, hari ini kita cerita tentang rezeki-rezeki yang pertama. Doa uh, yang pertama, usaha elok-elok buat yang baik dan halal. Dan itkon. Ah. Ha, ni apa? Itkon ni sungguh-sungguh. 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 Ada orang, dia buat rezeki halal. Uh -huh. Tapi dia tak ada itkon. Mm Itkon, dia tak ada. Jadi buat yang elok-elok, Sistem yang betul, cara yang betul dan itikun. InsyaAllah okay. rezeki baik, halal dan barokah serta memberikan manfaat kepada okay. orang lain. Terima kasih Ustaz Mahmud dan baik, terima kasih kepada murid-murid kita. kita murid -murid susun balik duit ni. <laughs> susun balik <Zai>. Ustaz <laughs> Nanti jangan lupa belanja saya makan. Aa, boleh Ustaz Boleh. Dari pada SMK Section 27 Syahalam. Terima kasih murid-murid kita. Bye-bye sikit. Ah, anda semua memang sporting pada hari ini. Mudah-mudahan nanti dah kaya. Jangan lupa bersedekah, jangan lupa berzakat dan jangan lupa bantu orang. Okey, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai manusia, kita telah diberikan rezeki oleh Allah. Sama ada kita manusia yang taat atau kita manusia yang engkar. Begitu juga haiwan-haiwan yang melata di atas muka bumi. Kehidupan kita ini semuanya telah diberikan rezeki-rezeki oleh Allah. Rezeki ini adalah setiap sesuatu perkara yang bermanfaat untuk individu tersebut sama ada manusia atau haiwan. Ter, tertakluk kepada makanannya, tempat tinggalnya, kehidupannya, ketenangannya, keamanannya, kesihatannya, semua itu adalah kurniaan yang bermanfaat. Telah arti kata, jika dia membeli pakaian, beli baju sebagai contoh. Dia beli dua tiga pasang, dua tiga helai, satu dia pakai dan seronok dengan pakai itu boleh tutup auratnya pakai itu tak panas itu bermanfaat bagi itu rezeki tapi ada dua tiga helai lagi yang dia tak sempat pakai mungkin pakai itu akhirnya rosak koyak ataupun saiznya tidak sesuai maka dia bukan lagi rezeki untuk dia kerana pakai itu tidak bermanfaat untuk dia pakai itu bukan rezeki Betul juga seorang jiran yang memiliki jiran yang baik itu adalah rezeki bagi dia seorang majikan yang memiliki staff-staff ataupun kaki tangan yang bagus yang bekerja dengan baik itu adalah rezeki bagi majikan Rezeki ini bukan semata-mata duit Tapi dia adalah kurniaan Yang bermanfaat dan memberikan kebaikan Kepada setiap individu itu Dan yakinlah setiap di kalangan manusia Ataupun haiwan yang hidup di atas muka bumi ini Semuanya telah dijanjikan dengan rezeki Oleh Allah SWT Dan inilah yang Allah sebut dalam surah Hud Ayat yang ke-6 وَمَا مِنْ دَابَتٍ فِي الْأَبْدِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْكُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا kullum kitab kitabim mubin Allah berfirman dan tiadalah sesuatu pun daripada makhluk-makhluk yang bergerak di atas muka bumi ini melainkan semuanya telah diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka keyakinan kita adalah Sesiapa pun kita pada hari ini yakinlah kita tetap ada rezeki yang telah Allah rezekikan untuk kita. Tinggal lagi kita perlu bersyukur dengan setiap kurniaan yang Allah berikan kepada kita dan kita gunakan rezeki itu dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan insya-Allah Semoga kita diberikan rezeki dan rezeki itu berkat dalam hidup kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. KPM